السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن يا ربنا إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين. اللهم وفقنا للخير، اللهم وفقنا للخير، اللهم وفقنا للخير يا أكرم الأكرمين. اللهم بارك لنا في شعبان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واكفنا ما أهمنا. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، ونورا لأبصارنا وبصائرنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا. أما بعد، مسلمين dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman dalam surat Al-Qamar, iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar. Dan Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman dalam surat An-Nazi'at, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Dalam ayat yang pertama yang saya telah baca, yang ia iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar, ayat ini mafhum daripadanya bahawasanya bulan telah terbelah dua dan hari kiamat sudah jadi hampir. Dan ayat yang kedua yang saya telah baca, difahami daripadanya Allah Ta'ala telah berfirman yang mafhumnya, mereka mempersoalkan kamu tentang as-sa'ah, yakni bila akan berlaku hari kiamat. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Ini difahami daripadanya bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia sendiri tidak tahu bila akan berlaku kiamat secara tepat, dan hanya Allah yang tahu bila akan berlaku kiamat secara tepat. Maka apabila kita mahu membahaskan tentang tanda-tanda kiamat, hendaklah diketahui bahawasanya tiada yang tahu bila akan berlaku kiamat secara tepat. Setelah beberapa tahun akan berlaku kiamat, itu tiada yang tahunya melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya Allah yang tahu bila akan berlaku kiamat. Tetapi yang kita tahu adalah tentang tanda-tanda kiamat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan tentangnya. Tanda-tanda ini menunjukkan bahawasanya hari kiamat semakin hampir, semakin hampir. Dan tanda-tanda kiamat terbahagi kepada dua. Ada tanda-tanda yang kecil dan ada tanda-tanda yang besar. Dan tidak akan berlaku kiamat melainkan setelah zahir semua tanda-tanda yang kecil dan semua tanda-tanda yang besar. Setelah itu berlaku kiamat. Muslimin dan muslimat rahimakumullah,
tanda-tanda kiamat yang besar, ia adalah 10. Dan tidak akan mula yang 10 itu, melainkan setelah habis yang kecil dahulu. Yang kecil, banyak sangat. Sangat banyak yang kecil itu. Yang kecil, banyak. Yang kecil belum habis semuanya, bukan semuanya telah zahir. Maka, sampai sekarang, belum mula lagi 10 tanda yang besar. Kerana yang kecil, belum semuanya zahir lagi. Tentang tanda-tanda yang kecil, di antaranya adalah apa yang warid dalam hadis Jibril yang riwayat oleh Muslim. Apabila Jibril alaihi salam tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia kata, "Fa akhbirni an amaratiha," yani khabarkan kepada saya tentang tanda-tanda kiamat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Antalidal amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata wa antara al-hufata al-urata al-'alata ri'a asy-sya'i yatatawaluna fil bunyan." Di sini dalam hadis ini ada beberapa tanda daripada tanda-tanda kiamat yang kecil. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan tentang satu zaman yang mana akan berlaku padanya seorang wanita, dia akan membeli ibunya daripada pasar hamba sahaya tanpa dia tahu bahawasanya ini adalah ibunya. Dan ini telah berlaku zaman dahulu. Ini telah berlaku zaman dahulu apabila ada pasar-pasar yang dijual dalamnya hamba sahaya, maka ini telah berlaku zaman dahulu. Maka tanda ini sudah berlaku. Dan baginda bersabda, wa antara al-hufata al-urata al-'alata ri'a asy-sya'i yatatawaluna fil bunyan. Yani di antara tanda-tanda kiamat adalah dilihat sebahagian manusia yang mana dahulunya mereka orang yang hanya membela kambing, bukan orang yang kaya-kaya hanya membela kambing. Kemudian tiba-tiba berlaku kepada mereka kekayaan yang besar, dan mereka akan membina binaan yang tinggi-tinggi. Dan ini telah berlaku di setengah negara, seperti mana kita melihat ini telah berlaku. Di setengah negara ada setengah kaum yang mereka hanya ada kambing-kambing, membela kambing. Kemudian tiba-tiba mereka dapat ada petrol, ada ini, jadi kaya-kaya buat binaan yang tinggi-tinggi. Maka ini sudah berlaku juga. Muslimin dan muslimat, juga di antara tanda-tanda yang kecil itu zawalu jibalin an marasiha, yakni gunung-gunung ia adalah hilang daripada tempatnya. Gunung-gunung ini di antara tanda-tanda yang warid, dan ini warid dalam At-Tabarani. At-Tabarani telah meriwayatkannya dalam Al-Mu'jam Al-Kabir. Dan di antaranya adalah berlaku banyak gempa bumi, earthquakes. Gempa bumi berlaku banyak, dan seperti mana warid dalam Sahih Al-Bukhari, apabila banyak berlaku gempa bumi, maka itu di antara tanda-tanda kiamat yang kecil. Dan di antara tanda-tanda kiamat yang kecil di antaranya adalah kathratul amrad allati ma kana ya'rifuha an-nas sabiqa. yakni zahir penyakit-penyakit yang dahulunya manusia tidak tahunya penyakit ini, tiba-tiba zahir, tersebar. Itu di antara tanda-tanda kiamat yang kecil. Tengok penyakit-penyakit ini yang tersebar, di antaranya ini COVID-19, dan sebelum ini SARS, dan sebelum ini H1N1, dan penyakit-penyakit yang tiba-tiba zahir, banyak zahir. Satu penyakit setelah satu penyakit zahir. Tengok, subhanallahil azim. Yang mana dahulunya tidak diketahui jenis penyakit ini di antara manusia. Ini di antara tanda-tanda yang kecil. Dan muslimin dan muslimat, di sini saya mahu ingatkan tentang satu perkara. Ada setengah orang yang tanya, apakah sebab bala yang menyeluruh, bala yang tersebar menyeluruh ini, apakah sebabnya?
Bukan hanya COVID, bukan hanya COVID-19. Ada banyak bala yang turun dan menyeluruh. Kalau kita mahu tengok keadaan kanser yang berlaku di antara manusia, banyak sangat. Kanser. Kita melihat kanser, kalau kita nak kira kes-kes kanser di banyak negara, sangat-sangat banyak. Mungkin lebih banyak, berkali-kali ganda keadaan kanser daripada COVID-19 ini. Kanser sudah tersebar. Dan sekarang COVID-19 tersebar. Dan banyak penyakit tersebar. Apakah sebab bala yang menyeluruh? Itu apabila zahir kemungkaran. Dan manusia tidak mengingkari kemungkaran itu. Banyak daripada mereka tidak mengingkari kemungkaran. Maka akan turun bala yang menyeluruh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Innan nasa idza ra'awul munkara wa lam ya'khudhu 'ala yaday fa'ilih awshaka an ya'ummahumullahu bi'iqabin min 'indihi qabla an yamutu." Yani jika manusia melihat kemungkaran tersebar dan mereka tidak mengingkarinya, tidak memberhentikan orang yang buat kemungkaran itu daripada kemungkarannya, awshaka an ya'ummahumullahu bi'iqab, yani sudah hampir turun iqab, azab ke atas mereka. Dan ini baginda mengkhabarkan qabla an yamutu, sebelum mereka mati, yani di dunia. Di dunia. Sebab untuk bala ini yang menyeluruh, kebanyakan banyak kefasikan, banyak dosa, banyak kemungkaran yang tersebar, dan sedikit orang yang buat ingkarul munkar, mengingkari kemungkaran. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, sangat penting kita memberi nasihat dan mengingkari kemungkaran apabila melihatnya. Sangat penting itu. Kalau tidak, berlaku apa yang warid dalam hadis. Berlaku apa yang warid dalam hadis yang riwayat oleh Ahmad dalam Al-Musnad. Maka hendaklah kita fikir tentang hadis ini dan kekalkan ia dalam hati kita. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, juga di antara tanda-tanda kiamat yang kecil adalah akan muncul banyak dajjalin, banyak orang yang menipu orang lain dengan pelbagai cara. Mereka menipu orang lain, dan khutaba'us su' banyak berlaku banyak akan ada banyak khutaba'us su'. Khutaba'us su' itu mereka yang bagi ucapan-ucapan untuk membuat fitnah di antara orang. Seperti setengah orang yang mereka menyebarkan fahaman-fahaman sesat, mereka menyebarkan akidah-akidah yang sesat untuk mempecah belah umat Islam, untuk menghancurkan umat Islam, untuk melemahkan umat Islam. Mereka tidak mahu berpegang dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah yang betul. Mereka tidak mahu bersama majoriti. Mereka bagi ucapan-ucapan yang mana dalamnya mengkafirkan umat Islam, menghalalkan darah umat Islam tanpa hak, dan mengeluarkan fatwa-fatwa yang ajib, yang merosakkan. Ini di antara tanda-tanda kiamat yang kecil. Dan di antara tanda-tanda kiamat yang kecil adalah muncul orang-orang dakwa diri mereka Nabi setelah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini telah berlaku. Ini di antara tanda-tanda kiamat seperti mana warid dalam Sahih Bukhari. Akan muncul orang-orang dakwa diri mereka bahwasanya mereka Nabi, wal-iyazu billahi ta'ala. Sedangkan kita tahu dan meyakini bahwasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi yang akhir. Tidak ada setelahnya Nabi. Dan di antara tanda-tanda yang kecil juga adalah perubahan cuaca pada musim panas jadi seperti musim sejuk, pada musim sejuk jadi seperti musim panas. Dan ini banyak rasanya orang-orang yang ada musim-musim di negara mereka, yang seperti negara-negara yang ada 4 musim, maka mereka akan rasa ini.
Dan ini warid dalam Al-Mu'jam Al-Kabir bagi At-Tabarani, dia telah meriwayatkan tentang ini. Dan juga di antaranya seperti mana warid dalam Al-Bukhari, qillatul ilmi wa kathratul jahl, sedikit ilmu di antara manusia dan banyak kejahilan. Ramai orang jahil tentang agama, ramai orang mahu dunia, kerja dunia, sibuk dengan dunia, tapi ilmu untuk hadir menuntut ilmu 1 jam sahaja duduk dengar ilmu tidak mahu. Tersebar kejahilan wal'iyadzu billahi ta'ala. Ini di antara tanda-tanda yang kecil. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda seperti mana warid dalam Sahih Bukhari, Inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurin nas, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala, fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mafhumnya, Allah Ta'ala tidak mencabut ilmu daripada manusia dengan cara mengeluarkannya daripada hati-hati mereka, bahkan dengan cara mematikan para ulama. Sampai apabila satu kawasan tidak ada padanya ulama lagi, maka penduduknya akan mengambil bagi diri mereka ketua-ketua yang jahil. Maka mereka akan dipersoalkan tentang agama. Dan ketua-ketua yang jahil memberi fatwa tanpa ilmu. Fadallu wa adallu. Maka mereka sesat dan menyesatkan. Muslimin dan muslimat, tersebar kejahilan tentang ilmu agama. Ini sudah berlaku. Tengok sekarang betapa luasnya kejahilan tentang ilmu agama. Sampai ada setengah pemuda-pemudi, mereka tidak tahu tentang hukum hakam mandi wajib. Apa yang mewajibkan mandi wajib tidak tahu. Bagaimana buat mandi wajib tidak tahu. Ada ramai wanita zaman sekarang, mereka tidak tahu tentang hukum hakam haid dan istihadah dan nifas, tidak tahu tentang itu. Bahaya kejahilan dalam ilmu agama. Dan di antara tanda-tanda yang kecil, kathratul qatli wal zulm, seperti mana warid dalam Sahih Bukhari, yakni akan berlaku banyak pembunuhan dan kezaliman. Banyak pembunuhan dan kezaliman. Ini di antara tanda-tanda yang kecil juga. Dan di antara tanda-tandanya seperti mana warid dalam Sahih Bukhari juga adalah taqarubuz zaman, yakni rasa bahawasanya masa berlalu cepat. 1 tahun rasanya macam 1 bulan. 1 minggu rasanya macam 1 hari. 1 hari rasanya macam 1 jam. Rasa masa berlalu cepat-cepat. Masya Allah al-azim. Dan ini kita rasanya, Masya Allah, ini di antara tanda-tanda yang kecil. Tengok, Ramadan sudah hampir beberapa hari lagi kita sampai Ramadan. Sedangkan kita rasa macam Ramadan lepas baru kita terpisah daripadanya. Itu apabila taqarubuz zaman, kita rasa masa berlalu cepat. Itu di antara tanda-tanda kiamat yang kecil. Lagi muslimin dan muslimat, di antara tanda-tanda kiamat yang kecil adalah tada'il umam ala ummati Muhammadin katada'ihim ala qas'ati at-ta'ami yuhituna bihim min kulli sawb. Seperti mana warid dalam Musnad Ahmad. Umat Islam akan disekeliling oleh umat-umat yang lain. Mereka menyekeliling umat Islam dan mereka serang umat Islam. Seperti mana Rasulullah memberi contoh, seperti mana kamu duduk untuk makan daripada satu talam dan kamu ambil sebahagian. Maka semua umat akan berkumpul atas umat Muhammad dan serang mereka. Dan ini sudah berlaku. Muslimin, semua tanda-tanda kecil itu yang saya telah sebut, semuanya sudah berlaku. Semua tanda-tanda kecil yang saya telah sebut. Dan di antara tanda-tanda kecil yang belum berlaku lagi, dan ia adalah yang akhir, tanda-tanda yang akhir adalah zahirnya Al-Mahdi alaihi salam. Al-Mahdi alaihi salam warid dalam hadis yang sahih, yang thabit, yang riwayat oleh Ibn Hibban dalam sahihnya, dan Abu Dawud dalam sunannya, dan At-Tirmidzi dalam jami'nya, dan Al-Hakim dalam Al-Mustadrak. Mereka telah meriwayatkan
Dan lafaz hadis yang kita akan sebut adalah lafaz hadis yang diriwayat oleh Ibnu Hibban. Daripada jalan Ibnu Mas'ud, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "La taqumu as-sa'atu hatta yamlika an-nasa rajulun min ahli baiti, yuwati'u ismuhu ismi wa ismu abihi isma abi, fayamla'uha qistan wa 'adla." Yani kiamat tidak akan berlaku sehingga akan ada seorang lelaki yang dia akan memerintah dan dia daripada ahli keluargaku, yakni dia daripada ahlul bait. Baginda bersabda, yuwati'u ismuhu ismi, yakni nama dia seperti nama saya, yakni namanya Muhammad. Baginda bersabda, wasmu abihi isma abi, yakni nama ayah dia seperti nama ayah saya, yakni nama ayahnya Abdullah. Fayamla'uha qistan wa 'adla, maka dia akan penuhkan muka bumi dengan keadilan. Maka Al-Mahdi itu namanya Muhammad ibnu Abdullah, dan dia sama ada Husaini atau Hasani. Yang kita tahu dia daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dia akan zahir, kita tidak tahu. Kita tidak tahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengkhabarkan bila dia akan zahir, dan kita tidak tahu bila dia akan zahir. Yang kita tahu adalah apa yang warid dalam hadis ini, yang ia adalah hadis yang sabit, yang sahih, yang diriwayat oleh Abu Dawud dan At-Tirmizi dan Al-Hakim dan selain mereka. Maka dia namanya Muhammad ibnu Abdullah, dan dia keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama dia daripada keturunan Al-Hasan atau daripada keturunan Al-Husain. Dan telah warid dalam Al-Athar seperti mana diriwayatkan oleh At-Tabarani dalam Musnad Asy-Syamiyyin, dia bahawasanya dia akan apabila dia zahir, maka dia akan berjalan dan akan berada bersamanya satu malaikat yang dia akan menyuruh. Malaikat itu akan menyuruh, ya ayyuhan nas, hadha khalifatullahil mahdi fattabi'uh. Yani malaikat akan menyuruh, wahai manusia, ini adalah khalifah, maka ini adalah khalifat Allah, maka hendaklah kamu ikutnya. Maka akan ada malaikat yang menyuruh, yang mana manusia akan dengar itu, seruan itu. Dan telah warid juga dalam Al-Athar seperti mana ada dalam kitab Al-Fitan bagi Nu'aim ibn Hammad Al-Marwazi, bahwasanya Al-Mahdi apabila dia keluar pada permulaan, maka dia akan keluar daripada Al-Madinah Al-Munawwarah, dan akan keluar bersamanya 1000 malaikat yang akan membantu mereka. Kemudian dia pergi ke Makkah, dan di sana akan bertemu dengan 300 daripada para awliya, dan mereka buat bay'ah kepadanya. Kemudian akan keluar satu tentera untuk memeranginya, maka Allah Ta'ala akan menjadikan mereka hancur. Bumi akan terbuka dan menelan tentera itu yang keluar untuk memerangi Al-Mahdi, dan ini berlaku di antara Makkah dan Madinah. Kemudian Al-Mahdi dia akan pergi ke Asyam. Dan pada masa apabila Al-Mahdi muncul akan berlaku kebuluran akan berlaku, dan para mukminin pada waktu itu mereka akan rasa cukup dengan tasbih, dengan zikrullah. Ini orang mukmin yang bertakwa kepada Allah. Maka ini munculnya atau zahirnya Al-Mahdi itu tanda yang akhir. Belum zahir, dan kita tidak tahu bila ia akan zahir. Kita tidak tahu. Rasulullah tidak mengkhabarkan, dan kita tidak tahu. Maka bagi setengah orang yang tanya, bila akan zahir Al-Mahdi? Jawapan, Allahu a'lam. Allahu a'lam. Dan tentang tanda-tanda yang besar, maka ia adalah 10. Ia adalah keluarnya Ad-Dajjal, dan turun Isa alaihi salam daripada langit, dan keluar Ya'juj dan Ma'juj, dan terbit matahari daripada barat,
dan keluar dabbatul ard, satu binatang akan keluar yang ajib, yang ia bercakap dengan manusia. Dan setelah dan dan di antaranya juga adalah asap yang akan turun dan tersebar atas muka bumi. Asap akan turun dan tersebar atas muka bumi. Dan asap itu orang yang kafir, yang tidak beriman, mereka rasa akan mati daripadanya. Adapun orang mukmin, dia akan rasa ia seperti, dia akan rasa bagi dia ia macam selsema sahaja. Dan di antara tanda-tanda yang besar adalah akan berlaku 3 khusuf. Apakah khusuf itu? Khusuf itu apabila apabila terbuka bumi dan ia menelan siapa yang ada atasnya. Maka akan berlaku 3 khusuf. Satu di timur, satu di barat dan satu di peninsula Arab. Dan ini 3 khusuf ini tidak berlaku melainkan setelah keluarnya Ad-Dajjal dan turun Isa alaihi salam daripada langit. Dan ia akan berlaku pada masa yang terdekat. Dan boleh jadi ia berlaku serentak. Allahu a'lam. Dan di antara tanda-tanda yang besar adalah satu api yang ia keluar daripada Adan. Adan itu tempat di Yaman. Akan keluar satu api daripada Adan, yang mana ia akan membawa manusia ke barat. Ia akan membawa manusia ke barat. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, sebelum kita sambung tentang tanda-tanda kiamat yang besar, insyaAllah pada hari ini kita mahu baca zikir yang sangat bermanfaat, yang warid tentang Ibnu Abbas. Dia sebut tentang manfaatnya. Maka di antara manfaat zikir ini yang kita akan baca insya-Allah, ia baik untuk mempermudahkan urusan rizqi, litaisir rizq, walil hifdhi minal makruh, untuk jagaan daripada kejahatan. InsyaAllah ada padanya jagaan daripada kejahatan jin, daripada kejahatan sihir, daripada penyakit-penyakit. Maka apakah zikir ini? Itu terkenal dengan Du'aul Khadir alaihi salam. Ini terkenal dengan Du'a Al-Khadir alaihi salam. Maka sesiapa yang mahu belajar tentang Du'aul Khadir dan dia setiap hari beramal dengannya, hendaklah dia masuk dan tengok kita. Dan saya harap semua yang menuntut kita sekarang untuk jemput kawan-kawan dan ahli keluarga dan share dan like, tag kawan-kawan untuk kita insya-Allah taala mahu baca doa Al-Khadir alaihi salam, sama-sama kita mahu bacanya. Semoga Allah taala mempertahankan kita daripada penyakit COVID-19 dan daripada kejahatan-kejahatan yang lain. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, harap semua bantu dalam share dan sebarkan ilmu. Okey. Maka kata juga di antara apa yang kita mahu membahaskan tentangnya pada malam ini, tentang tanda-tanda kiamat, kita mahu sebut sedikit detail tentang tanda-tanda kiamat yang besar. Okey, kita dah sebut bahawasanya di antaranya adalah keluarnya Al-Masihud Dajjal. Al-Masihud Dajjal itu siapakah dia? Atau terkenal dengan Al-A'warud Dajjal. Al-A'warud Dajjal, dan dinamakan juga dengan Al-Masihud Dajjal. Dinamakan dengan Al-Masih kerana dia banyak berkembara atas muka bumi ini. Dan Ad-Dajjal kerana dia pendusta. Okey, dia ini Al-Masihud Dajjal ini, dia daripada anak Adam dan zahirnya dia daripada Bani Israel. Dan dia melihat dengan satu mata sahaja, kerana ini dinamakan dengan Al-A'war. Sekarang dia ada di satu pulau, sudah dipenjarakan dalam satu pulau, seperti mana warid dalam Sahih Muslim. Tentang kisahnya ada dalam Sahih Muslim.
yang mana Tamim ibn Aus ad-Dari, Tamim ibn Aus ad-Dari, seorang sahabat radhiyallahu anhu, satu ketika dia bersama sahabat-sahabatnya ada dalam kapal bahtera, maka dia sesat dalam laut dan mereka sampai ke satu pulau, dan di sana Tamim telah bertemu dengan Al-A'war ad-Dajjal. Dan Al-A'war ini dia sudah diikat dengan rantaian-rantaian besi oleh malaikat. Malaikat telah mempenjarakan dia di sana. Di mana pulau itu kita tidak tahu, Allahu a'lam. Tamim ini pernah sampai kepadanya dan dia telah melihatnya, dan Al-A'war ad-Dajjal telah cakap dengan dia dalam bahasa Arab. Dia seorang yang berbadan besar. Dia telah cakap dengan Tamim dengan bahasa Arab, dan dia telah kata kepadanya, saya adalah fulan. Dan dia telah tanya kepada Tamim tentang perkara-perkara. Adakah telah berlaku ini? Adakah sudah berlaku ini? Dan di antara soalan yang dia tanya, adakah sudah zahir Nabi akhir zaman daripada Arab, daripada kaum Arab? Maka apa yang berlaku dengan Tamim ini, Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Nabi Muhammad tentangnya. Rasulullah tahu apa yang berlaku dengan Tamim dengan al-wahyu. Wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setelah Tamim kembali ke Al-Madinah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan kepada Tamim bahawasanya ini adalah Al-A'war ad-Dajjal. Dia adalah Al-A'war ad-Dajjal. Dan kisah ini ada dalam Sahih Muslim. Ini Al-A'war ad-Dajjal, dia akan berkembara atas muka bumi ini. Dia akan pergi ke semua negara, tapi dia tidak boleh masuk ke dua tempat. Dua tempat dia tak boleh masuk, Makkah dan Madinah. Setiap kali dia mahu masuk Makkah atau Madinah, dia akan dapat pada setiap pintu daripada pintu dua tanah suci ini, satu malaikat yang ada dengannya pedang, yang maka dia takut untuk masuk Makkah dan Madinah. Dan dia akan berkembara pada masa setahun setengah dia akan berkembara di seluruh negara. Dia akan pergi sampai ke semua negara. Ajib cara dia berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Maka dia jadi fitnah, dan akan zahir kepadanya perkara-perkara yang ajib, dan di antaranya contohnya dia akan kata kepada langit, turunkan hujan, maka ia akan turunkan hujan. Dia akan kata kepada bumi, keluarkan tumbuhan, maka ia akan keluarkan tumbuhan. Dan ini adalah fitnah. Maka ada daripada orang-orang kafir yang akan mempercayainya dan ikutnya. Muslimin dan muslimat, yang mempercayainya pada waktu itu, maka akan ada rezeki yang banyak. Dan yang mendustakannya akan berlaku kepada mereka kebeluran. Tapi orang-orang yang beriman ini, pada masa kebeluran, Allah Ta'ala akan menjadikan mereka cukup dengan tasbih, dengan baca subhanallah, dengan zikrullah. Ini akan menjadikan mereka kuat. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, Ad-Dajjal ini, dia ada di antara perkara ajib juga yang berlaku kepadanya, yang mana dia akan potong seorang yang mukmin, akan belahnya dua, kemudian dia akan kembalikannya. Maka orang yang mukmin dia akan kata kepadanya, ini tidak menambahkan aku, melainkan lagi mendustakan kamu. Karena orang-orang yang beriman, mereka tahu bahawasanya ini adalah Al-A'war ad-Dajjal. Dia orang kafir. Dia adalah fitnah. Dia adalah fitnah, ujian. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, dia ada dua sungai dengannya. Satu daripada api yang mana ia sejuk bagi para mukminin, dan satu daripada air yang mana ia api bagi para mukminin. Dan apabila zahir Al-A'war ad-Dajjal, maka
maka satu hari akan jadi seperti satu tahun. Hari pertama akan jadi panjang seperti satu tahun. Kemudian hari yang seterusnya jadi panjang seperti satu bulan. Kemudian hari yang seterusnya panjang seperti satu minggu. Dan sebelum dia muncul, 3 tahun sebelum dia zahir ini, sebelum dia zahir, Al-A'war Ad-Dajjal ini akan langit akan memanahan 1/3 daripada airnya. Kemudian pada tahun yang setelahnya akan memanahan 2/3 daripada airnya. Kemudian 1 tahun sebelum dia zahir akan memanahan semua airnya, tidak akan turun hujan. Kemudian Al-A'war Ad-Dajjal ini bagaimana dia akan mati? Itu dia akan mati apabila Sayyiduna Isa alaihi salam, Nabiullah Isa bertemu dengannya di Palestin, di satu kampung namanya Lud, seperti mana warid dalam hadis, dan di sana Sayyiduna Isa akan memerangi dia dan dia akan membunuhnya. Cara ini akan mati Al-A'war Ad-Dajjal ini. Maka ini adalah tentang Al-A'war Ad-Dajjal. Adapun tentang Ya'juj dan Ma'juj, maka itu kita boleh insya-Allah taala masih lagi ada tentang Ya'juj dan Ma'juj, dan ada tentang Sayyiduna Isa kita nak cakap lagi. Maka insya-Allah taala kita akan sambung lagi tentang ini nanti. Tapi sekarang kita mahu baca doa Al-Khadir. Kita mahu baca doa Al-Khadir ini. Maka saya nampak macam bukan ramai yang telah masuk setelah saya ajak untuk share dan jemput orang ramai untuk masuk. Maka harap kalau kita niat lillahi ta'ala, mahu sibukkan orang dengan kebaikan. Sekarang ramai orang mereka buang masa dalam perkara yang lara, yang tidak ada manfaat. Maka apabila kita panggil orang ramai untuk masuk, maksud kita adalah untuk menyebabkan orang dengan kebaikan. Kerana sekarang ada setengah orang yang keadaan mereka rosak apabila duduk di dalam rumah masa panjang, dan mereka tidak buat perkara yang bermanfaat, maka keadaan mereka akan rosak. Maka apabila kita kata panggil orang ramai untuk datang dengar doa, dengar ilmu, itu kita niat dalam hati kita nak membantu orang lain. Maka jom kita sama-sama membantu orang lain, sibukkan mereka dengan ilmu. Sekarang ada setengah orang dalam social media, konon-kononnya dia mahu membantu orang untuk isi masa mereka. Tapi isi dengan apa? Mereka cuba isinya kadang-kadang dengan dosa, kadang-kadang dengan perkara lara, tidak ada manfaat. Maka kita lebih aula untuk kita cuba sibukkan orang lain dengan baca doa, baca zikir, dengan dengar ilmu, dengan dengar nasihat. Lillahi ta'ala kita niat ini, lillahi ta'ala. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, apabila kita tahu saudara kita ada dalam keadaan yang tidak baik, maka kita perlu membantu dia. Mungkin setengah orang sekarang duduk di rumah dah masa panjang, maka syaitan serang mereka dan mereka jadi sedih. Dan ada yang mungkin jadi sakit juga. Mungkin ada yang jadi sakit kerana duduk macam itu. Maka kita kena membantu mereka lillahi ta'ala. Dengan zikir dan doa, itu adalah senjata yang kuat bagi kita. Senjata yang kuat bagi kita untuk menguatkan diri kita. InsyaAllah ta'ala kita ajarnya kepada orang lain untuk menguatkan dirinya juga. Maka insyaAllah ta'ala sekarang kita mahu membaca doa Al-Khadir. Saya akan baca, harap ikut saya dan baca setelah saya insya-Allah taala. Okey? Sama-sama saya akan baca awal, kemudian kamu ikut. Bismillahi ma syaa Allah.
بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. Maka ini adalah doa Al-Khadir, dibaca 3 kali. Dibaca 3 kali, maka hendaklah kamu membacanya pada pagi dan pada malam. Bacanya 3 kali, pada pagi dan pada malam. Okey, sekarang saya akan ulangnya dan kamu baca sekali dengan saya, okey? Sudah ada dalam note yang telah atau dalam komen sudah ada setengah saudara yang telah share, maka kita akan baca sama-sama. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu as-su'a illa Allah. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Sekali lagi. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Maka ini adalah doa Al-Khadir. Harap kita beramal dengannya pada setiap pagi, setiap malam 3 kali. Ada padanya jagaan dan untuk mempermudahkan urusan rezeki. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala. Masa saya rasa tidak cukup untuk 1 jam kita membahaskan tentang tanda-tanda yang besar lagi, maka mungkin insya-Allah taala kita sambung pada kali yang lain tentang tanda-tanda yang besar, insya-Allah taala, tanda-tanda kiamat yang besar. Yang mahu dengar lagi tentang Sayyiduna Isa alaihi salam, bagaimana dia turun daripada langit, yang mahu dengar lagi tentang Ya'juj dan Ma'juj dan apakah kisah mereka, dan yang mahu dengar apa juga akan berlaku sebelum hari kiamat, maka hendaklah dia ikut kita pada setiap malam insya-Allah taala untuk dengar sambungan tentang ini. Tapi sekarang kita mahu sambung dalam kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah, maka saya harap semua penuntut ilmu yang mereka ingin mahu belajar kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah, buka kitab. Kita mahu sambung syarahan tentang Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam kitab yang masyhur, kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah. Kata Imam At-Tahawi, wa nu'minu bil malaikati wan nabiyyin. Atau sebelum, kata Imam At-Tahawi,
ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما إيمانا وتصديقا وتسليما. Yani kita kata Imam Tahawi, kita orang yang beriman, kita kata Inna Allah attakhadha Ibrahim khalila. Yani Allah Ta'ala telah menjadikan Ibrahim khalila. Apa makna khalila? Kita namakan Ibrahim dengan Khalilullah. Apakah makna Khalilullah? Al-khullatu adalah satu martabat yang tinggi. Satu martabat yang tinggi. Yang Sayyiduna Ibrahim, Allah Ta'ala telah menjadikannya padanya. Maka Ibrahim, Allah Ta'ala berfirman tentangnya, وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا dalam surat An-Nisa. Itu Khalila di sini maknanya ada baginya martabat yang tinggi. Itu adalah Al-Khullah. Yang maksud dengannya di sini adalah ini, satu martabat yang tinggi. Dan Al-Khullah itu juga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita boleh kata tentangnya Khalilullah. Boleh kata tentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam Khalilullah, kerana juga dia telah sampai ke martabat yang sangat-sangat tinggi. Bahkan martabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi tinggi daripada martabat Ibrahim alaihi salam, kerana Muhammad adalah seafdal-afdal para anbiya. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, ini adalah maqam al-khullah, ini adalah bagi Ibrahim dan Muhammad, bagi Ibrahim dan Muhammad alaihima assalam. Dan kata Imam Tahawi, wa kallama Allah Musa taklima, yani kita meyakini bahawasanya Musa adalah kalimullah, yani Musa telah dengar kalam Allah yang azali, yang ia tanpa huruf, tanpa suara dan tanpa bahasa. Kalam Allah subhanahu wa ta'ala yang ia sifat bagi zatnya, ia tidak seperti kalam kita yang baharu, bukan seperti cakapan kita yang baharu. Kalam Allah bukan seperti cakapan kita yang baharu, kerana kalam Allah tanpa huruf, tanpa suara, tanpa bahasa, tanpa permulaan dan tanpa akhir. Maka Musa alaihi salam, dia telah dengar kalam Allah Ta'ala yang azali, yang tanpa huruf, tanpa suara, tanpa bahasa, yang tidak seperti kalam kita yang baharu. Dan sebelum ini kita telah membahaskan tentang sifatul kalam, dan kita telah sebut lebih detail tentang perbahasan ini. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, kata pengarang imanan wa tasdiqan wa taslima, yani kita beriman dengan ini, kita mempercayai dengan ini. Muslimin dan muslimat, kata pengarang, kata Imam Tahawi, wa nu'minu bil malaikati wan nabiyyin wal kutubil munazzalati 'alal mursalin wa nashhadu annahum kanu 'alal haqqil mubin. Yani dan kita beriman dengan para malaikat, dengan para anbiya, dengan kitab-kitab yang telah diturunkan atas para rasul, dan kita bersaksi bahawasanya kita beriman dengan kitab-kitab yang telah diturunkan ke atas para nabi yang diutuskan oleh Allah, dan kita bersaksi bahawasanya mereka semua para anbiya, mereka ada dalam kebenaran yang zahir, yang jelas. Kita beriman dengan para malaikat. Di antara kewajipan adalah beriman dengan para malaikat. Para malaikat, mereka adalah hamba-hamba Allah. Mereka dicipta daripada cahaya. Mereka dicipta daripada cahaya, dan mereka adalah jisim-jisim yang halus. Mereka bukan lelaki, bukan perempuan. Mereka bukan lelaki, bukan perempuan. Dan mereka semua beragama Islam. Semua mereka bertakwa. Semua mereka para awliya. Tidak ada di antara mereka fasik atau kafir. Dan mereka tidak makan, tidak minum, tidak tidur. Dan mereka tidak berkahwin. Dan mereka tidak beranak, dan mereka melakukan segala apa yang Allah suruh kepada mereka, dan mereka tidak melakukan dosa. Mereka tidak melakukan dosa, para malaikat alaihimussalam. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, para malaikat ada bagi mereka tugasan-tugasan. Ada di antara mereka
yang mengambil ruh seperti yang dia adalah Azrail, ada yang menurunkan wahyu atas para anbiya, dia adalah Jibril, ketua para malaikat, dan ada yang meniup sangkakala yang dia adalah Israfil, dan ada di antara mereka yang menyual mayat dalam kubur yang mereka adalah Munkar dan Nakir, dan ada yang mencatat perbuatan anak Adam yang mereka adalah Raqib dan Atid. Maka mereka ada tugasan-tugasan. Ada di antara mereka yang ditugaskan untuk menurunkan hujan, dan ada selain itu. Dan ada satu malaikat yang namanya Ratail. Ratail ini adalah satu malaikat yang tugasannya adalah mengeluarkan kesedihan daripada hati-hati orang yang beriman. Namanya Ratail. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, para malaikat mereka mampu untuk tukar rupa paras mereka kepada rupa paras lelaki tapi tanpa alat lelaki, kerana mereka bukan lelaki dan bukan perempuan. Dan mereka tidak tukar rupa mereka kepada rupa perempuan langsung. Mereka tidak akan datang dengan rupa paras perempuan. Jibril banyak kali datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rupa paras lelaki. Dan ada setengah orang yang sebut satu kisah yang palsu, dusta tentang Harut dan Marut. Ada setengah orang kata bahawasanya Harut dan Marut, sedangkan Harut dan Marut adalah dua malaikat yang mulia. Maka ada setengah orang buat kisah palsu tentang mereka, dan mereka kata bahawasanya Harut dan Marut mereka telah minum arak dan buat zina dengan seorang perempuan namanya Az-Zuhra apabila mereka turun ke bumi ini. Ini kisah palsu, dusta, kita tidak mempercayainya. Maka hati-hati. Harut dan Marut, mereka ikut suruhan Allah, mereka tidak pernah melakukan dosa. Mereka adalah dua malaikat yang mulia. Okey, dan kita beriman dengan para nabi, kita beriman dengan para anbiya. Kita beriman dengan para anbiya alaihimus salatu wassalam. Maka para anbiya alaihimus salatu wassalam, ada di antara mereka yang dia nabi rasul, dan ada di antara mereka yang nabi bukan rasul. Allah Ta'ala telah mengutuskan 124,000 nabi, dan ada di kalangan mereka 313 rasul. Para anbiya dan para rasul semua mereka telah disuruh untuk menyampaikan dakwah. Semua mereka telah disuruh untuk menyampaikan dakwah. Karena Allah Ta'ala berfirman, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ. Dalam ayat ini difahami daripada awalnya bahawasanya Allah Ta'ala telah mengutuskan sebelum Muhammad Nabi dan Rasul. Kalau Nabi dan Rasul telah diutuskan, maka kalau sebelum Muhammad telah diutuskan para Nabi dan para Rasul, maka ini maknanya kedua-duanya telah diutuskan oleh Allah. Apabila ada tentang mereka bahawasanya telah diutuskan, maknanya kedua-dua mereka disuruh untuk menyampaikan wahyu. Kedua-dua mereka disuruh untuk menyampaikan wahyu. Dan ini adalah apa yang disebut oleh Al-Qadhi Iyad dan disebut oleh Al-Qunawi dalam Al-Qala'id dan selain mereka, dan oleh At-Taftazani dan selain mereka. Maka muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, setiap rasul adalah nabi, tapi bukan setiap nabi adalah rasul. Apakah beza di antara nabi rasul dan nabi bukan rasul? Nabi yang dia adalah atau nabi yang bukan rasul adalah seorang lelaki yang telah diwahyukan kepadanya syariat rasul yang telah diutuskan sebelumnya. Ini nabi bukan rasul, tapi dia telah disuruh untuk menyampaikan dakwah. Maka dia adalah seorang lelaki yang telah diwahyukan kepadanya syariat rasul yang telah diutuskan sebelumnya. Adapun
Ar-Rasul, maka dia adalah yang telah diwahyukan kepadanya syariat yang baru. Atau yang telah diwahyukan kepadanya beberapa hukum hakam baru. Dan dia telah disuruh untuk menyampaikan dakwah. Itu adalah Rasul. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Nabi yang dia Rasul lebih afdal daripada Nabi yang bukan Rasul. Nabi dan Rasul yang pertama adalah Adam alaihi salam. Dia adalah Nabi dan Rasul. Dengan ijma' para ulama, dia adalah Nabi dan Rasul. Muslimin dan muslimat rahimakumullah subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi dan Rasul yang akhir adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada setelahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, nanti insya-Allah atau kita sambung lagi sikit. Kata pengarang wal kutubil munazzalati 'alal mursalin, yang kita beriman dengan kitab-kitab yang telah diturunkan atas para nabi yang telah diutuskan oleh Allah. Allah Taala telah menurunkan 104 kitab. 104 kitab atas para anbiya. Dan yang paling masyhur di antaranya adalah Al-Quran, Al-Quran wal Taurat wal Injil wal Zabur. Al-Quran, Al-Taurat, Al-Injil dan Az-Zabur. Dan kitab-kitab ini, kitab-kitab samawi, semuanya dari sudut aqidah yang ada di dalamnya, dalam yang asli, semuanya dari sudut aqidah berselari dengan aqidah yang diajar oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia telah ajar agama Islam, dan agama Islam adalah agama semua para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Semua para anbiya telah datang dengan agama Islam daripada Adam sampai Muhammad. Adam Muslim, Nuh Muslim, Musa Muslim, Isa Muslim, Ibrahim Muslim, Muhammad Muslim. Semua para anbiya Muslimun. Semua mereka beragama Islam. Tidak ada seorang Nabi yang telah membawa atau yang telah datang dengan agama selain agama Islam. Muslimin dan muslimat, kata pengarang, wa nashhadu annahum kanu 'alal haqqil mubin, yakni kami bersaksi bahawasanya semua para anbiya telah ada dalam kebenaran yang jelas. Maka sampai sini dalam kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah, semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita husnul khitam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan urusan kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mempertahankan kita dan ahli keluarga kita daripada penyakit dan daripada kejahatan. Dan saya harap kita dapat share dan like page ini supaya insya-Allah taala kita membantu ilmu ini lagi tersebar. Yang belum tekan follow dan like, hendaklah dia tekan follow dan like supaya page ini lagi tersebar di antara ramai orang dan mereka dapat ambil ilmu dan bermanfaat daripada ilmu. Akramakumullah, kita insya-Allah bertemu lagi pada esok malam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.